Hai YouTube, kita berjumpa kembali. Saya Sean daripada Blaster Mania. Kalau anda baru saja mengikuti channel kami, saya mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada anda yang sudah subscribe kepada channel kami ya. Okey, tanpa cerita banyak, kita ada unboxing lagi pada hari ini dan unboxnya model yang jarang kita nampak di Malaysia, tapi sebenarnya dah agak lamalah di pasaran. Jom kita lihat apa yang kita ada pada hari ini ya. Okay, ini dia. So, perkataan Mandarin ni tak tahu baca. Yang saya tahu baca HL015. Dan dia ada dua spek lah. Satu pendek, satu panjang. Yang saya ada kat sini pendek. Alright. Model ni tak tahu kenapa dia orang panggil nama dia begitu. Tetapi yang diorang panggil, saya ikut sajalah. Yang dinamakan Honey Badger. Ini dia, model Honey Badger. Okay. So ini model yang pendek. So dia punya beza dengan panjang cuma satu saja. Saya keluarkan hero kita, Honey kita. Kita keluarkan Honey kita. Hai Honey. Hai Honey. Ini dia. Alright, so kita terus keluar pada kita dapatkan Honey kita lah. Honey kan, memanglah tak sabar-sabar nak pegang-pegangkan Honey kan. So beza antara yang pendek dengan panjang cuma di sini. Yang ini pendek, so dia punya suppressor ni pendek. So kalau yang panjang tu dia panjang sampai ke sini, dengan inner barrel dia sekali panjang sampai ke sini. Itulah beza dia. Line memang sebiji, sama saja body dia. Okay. Model ni dia tak adalah bagi bateri. Saya tak nampak bateri di sini. Tapi dia ada tulisan sikit. Apa ni ya? Warm prom is not recommended as me. Okay. Dia sini kalau anda boleh nampak ni stiker. Dia tulis 11 volt. Tak sesuai ya untuk model ni. Okay. Dia ada bagi cermin mata keselamatan. Ini yang penting ya. Kena pakai sentiasa semasa dalam permainan ataupun di kawasan permainan. Dia ada bagi botol letak gel ball kecil. Lepas tu ada gel ball sikit. Adalah sikit lah, 7 ke 8 mm. Dan juga ada mag lah. Okay, mag. Okay, beginilah rupa dia. Kita tukar kepada angle lain, kita lihat secara lebih detail lah. Jom. Alright, so ini dia Honey kita pada hari ini. Honey kita panggil dia sebab dia panggil Honey Badger kan. Saya tak sure lah, maybe dia punya bahasa Mandarin tu memang ada bermakna Honey Badger ke apa. Tak tahulah, Honey Badger. Ataupun ada movie yang apa, dalam movie tu ada yang begitulah. Alright, so kita lihat sebelum kita tengok detail, kita timbang dulu. Okay, sebelum detail kita timbang. Jumlah berat 1.5 kilo. 1.5 kilo lah, boleh nampak kan. Okay, consider okay lah sebab dia pendek kan. Pegang di tangan pun memang sedap sebab ni bulat. Tapi bawah dia tak adalah rail. So ni bolehlah anda gunakan, panggil apa, ini M-lock. So anda bolehlah lockkan di sini. Okay. Ini ada masalah sikit kerana dia tak boleh naik. Tengok dia tak boleh nak tutup pun. Okay. Jom kita tengok lah. Okay. Dia punya inner memang daripada aluminium. Yang ketulan ataupun suppressor ni memang daripada nylon lah. Body dia handguard nylon, rail nylon. Body memang nylon tapi memang jenis yang
keras lah, tengok dia tak adalah deform lah. Ada tulisan carving di sini, cantik. AAC model, ada tulisan-tulisan. Lepas tu sini pun ada lagi Advanced Armament Corps, ni lah maksud AAC tu. Magpul grip, motor kat bahagian bawah. Okay, ni. Dan dia punya butt ni memang adjustable. Tekannya ni boleh tarik dua bahagian. Okay, battery di bahagian belakang. Okay, battery di sini, tempat battery. Nanti saya tunjuk. Di sebelah sini ada ni mag release. Ni kepingan besi. Perasaan di tangan consider okay sebab dia licin kan. Dan sekarang try masukkan battery. Tekan yang ni, tarik. Dia menggunakan connector SM lah. So kalau battery 11V dia kata tak sesuai kan. Dan chamber battery dia walaupun luas tapi dia pendek. Tak boleh pun. So terpaksalah guna battery yang kecil lah. Ada pelak battery ni sebab tak charge lah. Cep. Okay. So ni mic dia, mic biasalah. Masukkan jawbor di sini. Mic. Right, kita try ada mic prime ke tak? Tak ada. Ada battery tak? Tapi dia ada blowback lah. Sangkut pasal. Ada juga mag prime. Kena tarik sampai ke hujung sikit. Sini tak jadi lagi, kena sampai hujung. Kena sampai hujung. Ada mag prime, ada blowback. Consider okey lah. Alright. Tengoklah. Okay. So saya pergi kepada close up sikit. Lepas tu kita buat FPS testing. Dan kepada anda semua yang memang menanti-nantikan kan, dah kena demam giveaway ataupun dah bukan consider demam lagi dan memang dah consider serious sangat, pandemic lah, pandemic giveaway. Sama ada model ni ada giveaway ke tidak, nantikan video ni sampai ke penghujungnya. So kalau ada saya akan announce, kalau tak ada kita berakhir macam tu saja. Alright, sekarang pergi kepada close up. Alright, so ini saya dah masukkan jailbore dan kepada anda semua yang tak tahu Mac ni masukkan jailbore di mana, bukan masukkan daripada lubang ini ya, ini keluar je. Masukkan di sini ya, okay, kopek dan masukkan jailbore. Okay, ini jailbore yang saya gunakan adalah Meteor, Samurai Meteor 7-8mm. Kalau anda tekan, aduh, dia memang pecah lah, licin. Dia pecah, tak bahaya. Okay. Ni honey kita, honey dah ready. Kita dah masukkan mag kepada honey. Jom kita mag prime dengan dia sikit. Right, kita shoot sikit. Sekarang kita mulakan dengan semi. Okay, besar sangat lah ni. Tengok tepi-tepi je lah. Okay. 182. Okay, kita pergi kepada auto pula. Ini battery 7.4W dah. Okay, nampaknya tak begitu memberangsangkan. Dapat 13 biji satu saat ROF dia. So, biasalah sebab dia 7.4W. Dan dapat average the FPS
174, tulis di sini around 1718 saja. Lemah, so kena upgrade dia punya spring lah kalau nak kuat. So model ni kita cakap lagi detail dia sikit di belah dalam ya.